Ya voy a dejar eso, ¿no? La que tenés que tener más cosas, como mi madre. Tengo un partido que me hicieron de paso. No lo voy a dar yo. ¿Qué pasa ahí también? De uno. De uno. Ah, de uno, tu caño. Jadi tuai cekalan mulu pun, mana tuai rasa coba. Kau tak ni? Nah, jadi kau nyaman, jadi rasa mulu ni. Kau ni? Kau tangan ni lunyu, hampir semua patut. Ya. Mana tuai kulit ni pipa, nak kerok kerok hari ni. Jadi dia lepok ni kau cek apa ni, mana hampir di mana kau cek talai ni, kau cek kilas. Iya. Kilas terpenak. Ini aku sama nunggu nyamari. Apa pedat kamu? Lu kacang dia ni apa pedat ini? Iya, dia nengah susu orang apa enak ni? Saya ni sah. Nih, ini sah. Cek korong, apa kerja api? Ya, kok way palangan mau, dia yang gundeli. Eh, cek kelanak ni tu. Nah, aku semuanya kelanak ni. Kali kita ada tu, kali ni. Bisa kembali enggak?